warahmatullahi taala wabarakatuh. Kita jawab terkau selamat malam. Saya teruskan dengan sajak saya sebelum saya beri kepada semua-semua yang tetamu-tetamu. Keindahan yang sengsara, nukilan Roslan Tahir. Kuantan, di sini bermula hidupku. Keindahan, kedamaian, kemakmuran. Kini di hujung tanduk, angkara kerakusan menghisap loba. Siapa loba? Siapa mangsa? Pengerusi majlis yang juga merupakan pengerusi Stop Liners Coalition, orang kuat wakil saya di Kuantan. Saya bising di parlimen, dia sibuk di bawah bersama-sama dengan rakyat dan bersama-sama dengan semua yang menentang Liners. Yang amat berhormat Tuan Guru Ni Abdul Aziz, Menteri Besar Kelantan, juga Mujidul Ampas. Yang berhormat Datuk Seri Tuan Guru Haji Abdul Hadi Awang, Presiden PAS. Yang berhormat Saudara Azmin Ali, Timbalan Presiden Parti Keadilan Rakyat. Yang berhormat Dr. Tan Sing Giau, Badan Pengerusi Pusat DAP. Yang berhormat Saudari Elizabeth Wong, Esko Alam Sekitar Kerajaan Negeri Selangor. Datuk Tuan Ibrahim Tuan Man, Ketua Perangan PAS Pusat. Yang berhormat Dr. Rani, Suruhjaya PAS Negeri Selangor. Saudara saya Tuan Haji Zulkifli yang merupakan pengarah bersama program pada malam ini. Saya juga ingin menyebut tetamu khas kita di bawah sana di meja VIP, Saudara Tian Chua, Naib Presiden Parti Keadilan, dan yang dijemput khas Profesor Gurdial Singh di meja sana. Profesor, sila bangun dan kenalkan diri kepada orang tetamu kita. Profesor Gurdial Singh ialah seorang lawyer pakar dalam bidang undang-undang antarabangsa alam sekitar, environmental international lawyer. Jadi yang sudah bersetuju untuk menjadi penasihat kita dalam injunksi mahkamah terhadap Linus. Saya ingin mengucapkan tahniah kepada seluruh jawatan kuasa yang telah bertungkus lumus selama satu bulan lamanya dan bekerja siang dan malam untuk menjual meja. Maklumlah kita nak saman 9 agensi. Kita bukan nak saman kecil-kecil anak. Kita nak saman MOSTI, MIDI, AALB, Kerajaan Negeri Pahang, MPK, Liners dan semua yang pihak-pihak yang nak membangunkan projek yang
gila ini. Terima kasih kepada para hadirin, para budiman yang telah menaja dan membeli sebanyak 90 meja pada malam ini. Dan ramai lagi para-para budiman yang telah mengeluarkan wang daripada poket mereka dan mengatakan mereka tak dapat datang, akan tetapi mereka memberi sumbangan. Sebesar dan sekecil mana pun sumbangan, amat-amat kita hargai. Dan insya-Allah saya ingin nyatakan di sini bahawa selepas kita tolak administrative cost, 90% daripada dana tersebut akan pergi untuk kes mahkamah kita. InsyaAllah. Dan ingin saya nyatakan di sini bahawa pada hari ini, pada malam ini, kita insyaAllah sudah cukup mengumpul dana untuk kita masukkan kes ke mahkamah sebelum bulan Januari nanti, insyaAllah. Terima kasih sekali lagi. Dan saya juga ucapkan terima kasih ke atas kerjasama Kerajaan Negeri Pakatan Rakyat yang cukup komited untuk membantu kita di dalam mengumpulkan dana ini, terutamanya Kerajaan Negeri Selangor yang telah membantu kita dan memberi kita segala bantuan untuk mengadakan program ini dan mengumpulkan dana ini. Jadi tuan-tuan, akhir sekali saya nak bacakan lagi satu sajak puisi nukilan khas yang ditulis oleh sastrawan negara A. Samad Said, khas untuk kita pada malam ini. Saya fikir diri saya terlalu kedil untuk membacakan puisi seorang sastrawan negara. Saya hantar mesej kepada dia, saya kata saya tak pandai baca puisi, beri saya semangat. Jadi dia jawab balik, dia kata, bila mula baca tu pandailah, kata dia. Jadi terimalah. Gebeng yang luka, nukilan A. Samad Said. Kita gairah merubah sebanyak tanah bertuah. Konon demi rezeki alam dan udara kita, kita sengaja terlupa tanah cicit yang syahdu. Tuli akan senandung insan dan unggas nan merdu. Dari danai ke rimba dan sungai ke samudra, terdengar rintik ombak meraung bumi sejarah. Pernahkah kita bertanya kepada gebeng terluka, bersyair, berpantun demi kebahagiaannya? Kita hanya memacakkan gedung dan kilang zahir, merela bumi gebeng teracun beransur jaya. Kita sedang alpa, malah amat banget terlupa. Harta terkini menutup masa depan yang lara. Di sisi mewah, harta cemar sejarah bermula. Kita sedang memahat hikayat tragedi bangsa. Nukilan A. Samad Said, khas untuk gerakan Hentikan Lailas, Selamatkan Malaysia. Akhir sekali, satu pantun ataupun sajak ringkas daripada Pak Samad Said juga, apabila dan berkaitan dengan lembu dan Lailas. Berjuta ringgit tak dikira subur, enak dikunyah lelembu nan sebal. Kilang Lailas di Australia bocor, mustahil kilangnya di Gebeng kebal. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Doakan kami, doakan kemenangan kes kami, dan kita nyahkan Lailas daripada bumi Malaysia ini. Terima kasih.